Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam Dunia 10 Pagi edisi Hari Wanita Sedunia. Baik saudara, kita mulakan dengan perkembangan ini. Delegasi Hamas berikrar akan meneruskan rundingan gejatan senjata Gaza sehingga persetujuan dicapai dengan Israel. Dan menurut kumpulan Palestin dalam satu kenyataan, usaha itu tidak akan berhenti biarpun selepas mereka meninggalkan Kaherah pada Khamis. Seorang pegawai Hamas menyalahkan Israel berikutan proses tidak menunjukkan perkembangan positif. Katanya Israel sengaja menggagalkan usaha untuk memuktamadkan perjanjian gencatan senjata yang disahkan oleh perantara Qatar dan Mesir. Rejim Zionis menolak tuntutan Hamas menamatkan perang dan mengundurkan tentera. Mereka juga enggan membenarkan penghantaran bantuan dengan bebas. Rundingan itu berlangsung selama empat hari di Kahirah. Setakat ini Israel tidak memberikan sebarang maklum balas mengenainya. Kumpulan bersenjata dilaporkan telah menculik puluhan kanak-kanak di utara Nigeria. Kejadian itu menimbulkan panik dalam kalangan penduduk sekitar. Insiden tersebut berlaku tidak lama selepas sesi perhimpunan di sebuah sekolah kerajaan di Bandar Kuriga. Menurut ibu bapa yang terlibat, kumpulan bersenjata berkenaan melepaskan tembakan secara rambang sebelum melarikan puluhan pelajar. Jika benar, ia merupakan kejadian culik terbesar yang menyasarkan sekolah sejak 2021. Bagaimanapun, belum ada sebarang komen dikeluarkan pihak polis mengenai penculikan tersebut. Mahkamah Agung Pakistan pada Rabu memutuskan bekas Perdana Menteri Zulfikar Ali Bhutto yang dihukum gantung 44 tahun lalu tidak mendapat perbicaraan yang adil. Hukuman itu dijatuhkan selepas Zulfikar disabitkan kesalahan membunuh. Zulfika Pengasas Parti Rakyat Pakistan PPP dihukum gantung pada 1979 selepas perbicaraan di bawah rejim tentera General Zia ul Haq. Menurut hakim, keputusan itu dibuat secara sebelah suara membabitkan sembilan orang hakim yang diketuai beliau sendiri. Kumpulan Hak Asasi Manusia berkata 11 tahun pemerintahan diktator Zia ul Haq dilabel dengan serangan terhadap demokrasi, penganiayaan dan pemenjaraan kaki tangan PPP. Beliau telah melaksanakan sebatas kesihatan awam terhadap penentang dan pengkritik. PPP kini dikendalikan cucunya dan bekas Menteri Luar Negeri, Bilawal Butul Zardari. Baik saudara, menjelang pilihan raya Presiden Amerika Syarikat pada November ini, bekas Presiden Donald Trump mencabar Presiden Joe Biden untuk berdebat dengan mengatakan beliau bersedia untuk menentangnya pada bila-bila masa. Jelas Trump, debat tersebut penting untuk kebaikan Amerika Syarikat. Menurut beliau, dia dan Joe Biden akan berdebat mengenai isu-isu yang sangat penting kepada Amerika dan rakyat Amerika. Biden dijangka berdepan pemimpin dari Republikan itu pada pilihan raya Presiden. Perkhidmatan sebahagian besar rangkaian kereta api jarak jauh dan wilayah Jerman terhenti awal pagi semalam. Ia akibat tindakan pemandu yang memulakan mogok 35 jam berikutan kegagalan dalam rundingan gaji. Desyaban Syarikat Kereta Api Negara milik kerajaan memberi amaran bahawa mogok itu akan memberi kesan besar ke atas operasinya. Hanya satu per daripada kereta api jarak jauh beroperasi pada Kamis dan Jumaat. Perkhidmatan wilayah akan terjejas teruk bergantung kepada lokasinya. Ia merupakan mogok kelima dalam tuntutan gaji selama berbulan-bulan antara Kesatuan Pemandu Kereta Api Jerman dan Desyaban. Kesatuan itu memutuskan rundingan pusingan baharu semalam selepas empat minggu pertemuan tertutup dengan pengantara luar. Tuntutan utama mereka yang dibincangkan termasuk pengurangan waktu kerja mingguan daripada 38 kepada 35 jam dengan pampasan gaji penuh. Sekian Dunia 10 dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.